Selamat pagi dan salam sejahtera. Nama saya Kemelia Roni dari SOP 1B. Ingin menerangkan prospek kerjaya dalam industri pelancongan dan hospitality. Topik yang sudah saya pelajari ialah topik 1, yaitu profil industri pelancongan dan hospitality. Industri pelancongan dan hospitality adalah salah satu sektor ekonomi terbesar dan paling dinamik di dunia ini. Ia merangkumi berbagai kegiatan yang berkaitan dengan perjalanan, penginapan, makanan, dan hiburan yang bertujuan untuk memenuhi keperluan pelancong dan pelanggan. Topik kedua pula ialah sektor industri pelancongan dan hospitality, yaitu merangkumi berbagai bidang yang saling berkait untuk menyediakan pengalaman terbaik kepada pelancong dan pelanggan. Ia memainkan peranan penting dalam ekonomi global, menyumbang kepada pendapat negara, mencipta peluang pekerjaan, dan mempromosikan hubungan budaya. Topik ketiga pula, organisasi dan industri pelancongan dan hospitality. Industri pelancongan dan hospitality melibatkan berbagai organisasi yang berfungsi menyediakan perkhidmatan berkualiti kepada pelancong dan pelanggan. Organisasi ini memainkan peranan penting dalam memastikan kelancaran operasi, pembangunan, dan kemajuan sektor ini. Dari topik-topik yang saya sebutkan tadi, ada beberapa topik yang saya suka lah, yaitu organisasi dalam industri pelancongan dan hospitality. Itu merujuk kepada struktur dan sistem yang mengatur berbagai aktiviti, perkhidmatan, dan identiti yang terlibat dalam memenuhi permintaan pelancong, serta menyediakan pengalaman yang berkualiti dalam bidang penginapan, makanan, perkhidmatan pelancong, dan rekreasi. Seterusnya, untuk memperbagi penjelasan dalam topik mengenai sektor industri pelancongan dan hospitality, beberapa perkara penting boleh dipertimbangkan untuk meningkatkan kefahaman dan memperkayakan pembahasan, yaitu penambahan penjelasan tentang interaksi antara organisasi. Bagi pandangan saya, pengaruh hubungan antara berbagai organisasi dan industri pelancongan dan hospitality tidak diberi perhatian sepenuhnya. Penjelasan tentang kerjasama dan interdependasi antara pengendali pelancong, penginapan, pengangkutan, dan penyelia perkhidmatan lain adalah penting. Hal ini boleh disertakan dengan contoh bagaimana syarikat penginapan bekerja sama dengan pengendali pelancong untuk merancang package pelancong yang menarik lagi. Kedua pula, peranan teknologi dalam organisasi industri pelancongan dan hospitality. Bagi cadangan saya, teknologi memainkan peranan yang semakin penting dalam memperbaiki keberkesanan operasi dan pengalaman pelanggan dalam sektor pelancongan dan hospitality. Penjelasan lebih lanjut mengenai inovasi teknologi dalam organisasi ini adalah perlu, seperti aplikasi tempahan dalam talian, sistem pengurusan harta, atau penggunaan teknologi reality maya dalam promosi destinasi pelancong. Contohnya, penggunaan platform tempahan dalam talian yang membolehkan pelanggan memilih dan menempah penginapan dan pengalaman dengan lebih mudah. Ini juga boleh merangkumi bagaimana sistem pengurusan hotel seperti Opera PMS atau aplikasi contactless check-in di hotel meningkatkan kecakapan dan pengalaman pelanggan. Pengenalan waiters. Waiters ini atau pelayan restoran adalah seseorang yang bekerja di industri layanan makanan dan minuman. Petugas melayani pelanggan
pelanggan di restoran, kafe, atau tempat yang lainnya. Peran seorang waiters mencangkup beberapa tanggung jawab yang bertujuan memberikan pengalaman terbaik bagi pelanggan. Nah, tugas-tugas utama waiters yaitu menyambut pelanggan, memberi salam hangat kepada pelanggan saat mereka datang. Kedua, menyajikan menu, yaitu memberikan menu kepada pelanggan dan menjelaskan pilihan makanan atau minuman jika diperlukan. Ketiga pula, mencatat pesanan dengan jelas dan memastikan tidak ada kesalahan. Keempat pula, menyajikan makanan dan minuman, mengantar pesanan ke meja pelanggan, memastikan penyajian sesuai standar. Kelima pula, memberikan pelayanan tambahan, yaitu memastikan keperluan pelanggan terpenuhi, seperti menambah air minuman, mengganti piring, atau memberi peralatan makanan tambahan. Seterusnya, keenam, menerima pembayaran, menangani pembayaran baik secara tunai atau non tunai, memberikan stuk dan mengucapkan terima kasih atas kunjungan pelanggan. Ketujuh pula, kebersihan dan kerapian. Menjaga kebersihan, membersihkan meja setelah pelanggan selesai makan dan ulang area. Ketujuh pula, menjaga kebersihan, yaitu membersihkan meja setelah pelanggan selesai makan. Contohlah, saya bekerja sebagai waiters atau pelayan di industri hospitality. Mungkin ini boleh memberikan pengalaman yang berharga, namun ia juga datang dengan pelbagai cabaran, yaitu contoh-contoh cabaran dia ialah jadwal kerja yang tidak tetap lah. Sebagai waiter, jadwal kerja mungkin tidak tetap dan boleh berubah mengikut permintaan restoran atau lokasi tempat kerja. Beberapa hari mungkin melibatkan jam kerja yang panjang, termasuk pada ujung minggu atau waktu puncak seperti waktu makan tengah hari dan makan malam. Kesannya, ini boleh menjadikan keseimbangan kerja dan kehidupan pribadi lah, terutama bagi mereka yang mempunyai komitmen lain seperti keluarga atau pendidikan. Seterusnya, kedua pula, menghadapi pelanggan yang sukar lah. Contoh cabaran-cabaran ya. Tidak semua pelanggan mudah dilayan. Pelanggan mungkin menunjukkan tingkah laku yang kasar, tidak sabar, atau tidak berpuas hati dengan perkhidmatan yang diterima lah. Menghadapi pelanggan yang bersikap agresif atau cerewet memerlukan kesabaran dan kemahiran komunikasi yang tinggi. Mungkin hal ini boleh memberikan tekanan mental atau emosi kepada waiters, terutama jika mereka belum menahan diri dari memberi respon negatif kepada pelanggan. Yaitu pertama, mengatur jadwal kerja yang seimbang. Masalah jadwal kerja yang tidak tetap dan panjang boleh mengganggu keseimbangan kerja dan kehidupan. Seperti mana yang saya katakan tadi, ini adalah cara penyelesaian yang baiklah buat waiters, yaitu komunikasikan dan dengan pengurus mengenai keperluan Anda untuk waktu kerja yang lebih fleksibel lah, atau waktu rehat yang mencukupi. Dan gunakan kalender atau aplikasi jadwal untuk merancang hari Anda dengan lebih baik dan mengatur waktu rehat yang lebih untuk menghilangkan keletihan berlebihan. Nah, seterusnya, menangani pelanggan yang sukar, yaitu
cara penyelesaiannya yaitu kesabaran dan kawalan emosi adalah kunci. Jangan biarkan tingkah laku pelanggan mempengaruhi perasaan kita lah. Dan gunakan teknik komunikasi yang positif lah, seperti mendengar keluhan pelanggan yang teliti, meminta maaf jika perlu, dan mencari jalan penyelesaian yang memuaskan mereka. Dan akhir sekali, latih diri untuk tidak personal lah terhadap kritikal atau komen negatif dari pelanggan. Seperti syarikat penginapan menyediakan tempat tinggal untuk pelancong, sama ada dalam bentuk hotel, resort, motel, atau penginapan alternatif seperti homestay dan penginapan berasaskan community. Contohnya Hotel Hilton, Marriott, Airbnb, dan resort mewah di destinasi pelancongan. Bagi kesimpulannya, sebagai seorang pelayan wanita, peranan utama adalah memberi layanan terbaik kepada pelanggan di tempat makan dengan fokus pada keramahan, ketelitian, dan kecekapan. Pekerjaan ini memerlukan kemahiran komunikasi yang baik, serta fisikal yang prima untuk menghadapi cabaran seperti jam sibuk dan beragam jenis pelanggan. Walau bagaimanapun seringkali menantang, menjadi pelayan memberi peluang untuk menguasai kemahiran interpersonal dan pengalaman kerja yang berharga dalam industri penikmatan makanan. Itu saja dari saya. Sekian, terima kasih.